Yo, what's going on guys? My name is Milon and welcome back today to another video. Hari ni aku nak main apa nama gini? Apa nama gini? Kan entah. Ha, okey, jom kita mulakan. Mesh. Hai, hai. Hari ni aku bersama Cake. Tapi dia tak ada dalam game. Dia ada dalam talian. Itu dia. Cake, hai. Hai, Cake. Cake, Cake man. Hai, Cake. Hai. Subscribe, man. Puih. What? Tak ada apa. Okay. Let's do this. Bam. Goal, oh yeah, baru main a goal, oh baby, damn it, skip. Apa? Alamak, salah, aduh salah. Ini semua salah Cake man. Who? Because you had no. Ayah, boom. Aduh, set yang besar sangat. Oh, mangkuk betul yang aku dapat tinggi jawab. Asal pergi duduk diam. Pup. Jangan langgar aku. Yang kenapa langgar aku? Pup. Masuk gua. Alah, tak kesampaian. Pup. Ish. Alamak. Pup. Eh, tunggu kita bodoh. Ya Allah. Oh, ya, ya, ya. Ingat Tuhan ke? Tak. Ih, si baik ni, time tu budak kau. Dia nak masukkan gol sendiri. Kau pula lah. Kau pula. Sian. Betul. Premium. Aku benci tu tim aku ni. Eh, potong steam tu. Eh, tim yang bola tak ya, kan meletup. Iya. Ya, game GTA tu bukan ada kat Xbox. Apa? Game GTA tu bukan ada kat Xbox. Ya. Tah. Aku main je. Susah pula nak kontrol. Ui, melekat. Kereta melekat. Dia boom. Aku benci kereta yang annoying tu lah. Punya apa? Come on. Oh nice, alamak. Lambatnya kita. Oh. Huh. Yeah. Yeah, go baby. Nice. Baby. Baby. Pas. Oh. Alamak. Dah nak ambil mesh dah. Dah aku pula. Ya. Alamak. Sikit lagi. Alah. Apa dah menang? 2-0. Nice. Tukar kita lah. Tukar kita ni lah. Ya Allah, banyak yang menang lah ni. Come on. Mana dapat speaker aku? Mana tu dia? Mesh. Kita main. Macam mana buat nama? Nama aku player. Player. Tak tahu. Tak main. Memang.
Punya grafik cantik. Okay. Besok berolah. Boom. Alamak. Shit. Boom. Hai kambing. Kambing mana pak ni? Ini semua kereta. Ini semua kereta. Alamak. Alamak, terlajak pula. Apa? Go! Oh yeah. Alamak, terlajak lagi. Tunggu bola. Alamak. Kau mengajar apa? Pelik bunyi dia. Bisa buat video tak? Buat video call. Tengok dulu lah. Kalau ada, apa? Alamak. Kalau ada ada ruang. Okay. Ruang pula. Ada masa. Ha, ha, ha. Ih, meletup. Siap kau. Go. Alamak, lag. Relax ya. Relax Malaysia. Siap. Aduh, lag. Okay guys, nampaknya aku terpaksa ulang balik sebab crash. Ha, damn it, kita pakai kereta ni pula. Biru. Saya tukar nama. Kek. Kenapa? Kau dah kenapa? Okay. Satu. Okay. Pum. Alamak, tak lagak lagi. Uish, salah tempat. Aku benci dos tu ni. Uish. Alah, lepu ni kereta ni. Alamak, keeper dia cakap. Nak tidur eh? Kacau tu tadi. Yeah, girl, baby. Yeah, baby. Eh, plan sikit ni, si. Adik, plan. Bye. Bye, tu. Oh. Juri, kenapa ni? Yeah. Orang tak lagi tu. Ha? Tak, aku tengah record lagi. Yuk. Tu sikit lah lama. Kuda aku mati. Kuda. Tak apa, yang kita buat tahlil. Kuda kau mati eh. Kuda aku tu dekat dalam dinding. Oh, mati. Suffocate. Belah lah. Oh, suyuk. Eh, terlubang. Ali ke fly. Aduh. Mampus. Masuk dalam dinding. Siapa asyik gila orang CBE 16 ni?
Oh iya. Oh lo mau? Yes. Huh, kemana duk? Pom pom. Kesini lagi. Huh. Bolaku, bolaku. Bolaku. Uish, pengajar. Pom. Aduh. Halo, Ma. Pemulungan, Bapak. Satu, aduh, aduh, teruk. Gila. 1-0. Aduh. Aku tunggu tempat gratis tu. Lagi-lagi tak berhati, tak berhati. Mesh. Eh, kita tak best, kita ni tak best. Car, kita pakai kita ni. Mesh. Cepat. Zoo dah siap. Hooray. Kau buat zoo kat main kau? Ya, zoo. Bang. Ya, kenapa langgar-langgar? Aduh, budak ni. Kau tinggal bola. Pom. Go. Tengok. Alamak, salah sendos tu. Itu orang lain yang kaku. Ini aku ke Big Joe? Yes, go. Oh, tu Big Joe bukan aku. Alamak. Pas ni bola. Pak sini bola tu kak. Huh, loncat. Tak sampai pula. Kau dah kenapa langgar-langgar? Kita nak kena dari belakang. Dan alamak, senang terbang. Pum. Alamak. Tom. Aduh. Pum. Aduh. Alamak. And stay so. Pum. Alamak. Alamak. Kau boleh buat lagu lagi. Alamak. Oh my god, terkejut. What the hell is that? Wih, ke tepi lah. Hello. What the hell is that? Apa benda? Tadi ada aku menangis tu bunyi gelik lah. Kau gila. Kesini. Pum. Oh, melantun. Oh, ambil kau. Kenapa? Annoying saya budak. Oh, tengok semua langgar aku. Sila ke. Pum. Uish. Pum. Uish. Lemak. Gila. Buat sini. Lemak. Seterajak. Sebab dari belakang ambil kau. Bagus. Cepat bus. Boom. Go. Yeah. Asal. Gol. 2-0. Kena kasi 3-0 tapi tak tahu lah boleh ke tak. Uish. Oh, bapak tinggi siap. Itu gol aku. Kepala bapak dia. Uish, sebaik. Jangan bagi 1-0. Jangan bagi 1-2. Yes, kita menang. Yeah. Oh yeah, blue team win. Aku nak 3-0. Okay. Come on.
Battery tinggal 50%. Alamak. Come on, come on. Beras, beras. Tak sabar. Boom. And go. Apa sekejap saya gue. Kemisi-misi. Uish. Dia marah. Tom. Si. Kepala bapak. Bodohnya. Aku benci tu macam ni. Aku nak keluar. Tak boleh. Tak boleh keluar. Tu. Ambil kena hati aku. Kau tak salah. Aku dah kenapa. Itu gua kita lah lembab. Baik kau. Yeah, go. Alamak, pelajar lagi. Bila kau nak post? Ha? Nak post video ni. Aku tengah record nak post apa lagi. Tengok. Nantilah. Lama tengok. Oh, tak tahu lah. Siang nanti kot. Okay. Kau nak tidur kau apa eh? Tak tahu lah. Sebab bateri aku habis kot. Bateri aku full lah. Cepat, cepat, cepat. Sini, sini, sini. Kemari, sayang. Oh my god. Terlepas cinta dia. Oh, ini makin tinggi. Nak semua rebut, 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 rebut. Ya, aku sondol. Oh, alamak. Tak lajak. Cepat. Oh. Oh. Oh shit. Wih, sikit lagi nak gol. Aduh. Alamak, lag lagi. Aku benci betul lah. Aku dah lag. Benci betul. Takpelah, aku nak end lah. Okay lah guys, that's all for me. Thank you so much for watching this video. Leave a like and subscribe. Stay tuned for more video. Good. Bye. Turn it up.